Okay, selamat petang. Assalamualaikum. So, hari ni aku ada dapat buah ni. Macam mana nak tunjuk ni? Buah keranji. Ni buah keranji. Dapat ke? Ni buah keranji. Okay, buah keranji. So, kita kopek. Okay, ni dia punya dalam. Sedap ni. Eh, first time makan buah keranji be. Korang pernah makan buah ni? Ni guys. No time. Ni first time makan. Eh, saya orang kampung. Kat kampung saya tak ada buah ni. First time kot. Mana dapat ni? Boleh lah, boleh lah. Dia awal-awal tu first time kan. Okay, rasa buah ni dia macam dia tak masam. Manis macam ada juga. Dia masam sikit tapi macam macam asam lah tapi. Oh, okay lah. Okay, kita cuba kali kedua pula. Okay. So. So, dia macam ni ya. Okay. Buah keranji. Kak, macam mana dia punya pantun ya? Pantun ke pepatah? Buah keranji di dalam perahu. Suruh makan, saya makan. Suruh makan, saya makan. Suruh mengaji? Suruh mengaji? Saya tak tahu. Saya tak tahu lah. Saya tak tahu lagi ke? Ni. Dua kali saya makan ni? Tadi kedua? Dia ada rasa masam-masam. Dia ada rasa manis ke? Dia ada manis dia sikit. Ada rasa manis dia. Dia rasa tengok macam biskut lah, macam dia macam alah yang macam biskut teddy bear lembut. Memang sebab dia murah sekali, mahal. Baik. Ya. Yang kat beli ke? Tak, Kak Noor bagi tadi. Mana Kak Noor dapat? Semalam dia tengok football dengan bapak dia. Okeylah, mari. Yang saya tak? Tak, semalam dia tengok football dengan bapak dia. Dia tengok ni, kena tengok tau. Dia tengok apa tu, Manchester United dengan Liverpool. Bapak dia tu ah, MU ah, you jangan pergi sokong Liverpool lah. Dia diam tengok football tu. Dia orang nak tengok football. Duduk dukung dia. Bapak dia tengok football, dia pun sibuk tengok. Dia diam ya. Dia ada bunyi. Huha. Ui. Dia tengok cerita kan, dia nak tengok cerita thriller. Okay guys, so rasa dia taklah so bad. Dia taklah macam asam sangat. So overall boleh lah ni, first time makan buah keranji. Buah keranji di atas perahu. Suruh makan, saya makan. Suruh belajar, tak tahu. Cukup. Kita cuba check balik. Okay guys, sekian review untuk buah keranji. Tiba-tiba boleh dapat rezeki kan. 3 biji telan. Okay, nanti kita go for next vlog video. Okay, bye-bye.